Ini the best soundbar bawah RM200 yang korang boleh dapat. Hari tu aku ada beli soundbar daripada jenama Kreatif, model Stage AV2. Okey, kalau korang tak kenal jenama Kreatif ni, korang memang noob lah. Kreatif ni memang terkenal dengan soundbar dan speaker dorang yang mantap. Soundbar ni jenis sambungan Bluetooth 5.3. Tapi kalau korang beli, korang akan dapat juga sambungan USB-C ke USB-A dan AUX juga. Aku beli soundbar ni sebab nak ganti speaker adik aku ni. Speaker tu tak tahan lama dan tak padu. So, untuk Stage AV2 ni lebih tahan lama dalam 6 jam macam tu. Dengan ada soundbar ni, makin syok lah aku nak layan cerita ke, nak layan movie ke, even main game pun memang mantap. Bunyi bass speaker ni memang sedap gila guys. So, sekarang ni aku bagi korang dengar sendiri audio daripada speaker ni. Ha, itulah kualiti audio daripada soundbar Stage AV2 ni. Memang padu guys. Dia punya bunyi memang kuat gila tapi tak pecah. Ah, itu pun aku mampu pasang sampai 85% je. Kalau tak memang pekat telinga aku kalau nak pasang 100%. So guys, aku rasa memang berbaloi gila untuk dapatkan soundbar daripada Kreatif ni dengan hanya bawah RM200. Korang takkan menyesal beli soundbar ni, okey?